Melindungi orang kenamaan VIP dan Sri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong merupakan antara tugas utama pasukan keselamatan kita. Tahukah anda bahawa pasukan keselamatan kita turut melindungi golongan VIP dan juga VVIP negara? Pasukan keselamatan kita harus melindungi mereka untuk mengelakkan ancaman terus kepada negara. Sebarang ancaman keselamatan kepada mereka akan membahayakan negara. Antara orang yang perlu dilindungi adalah Sri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong dan keluarga, Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja Melayu, Yang Dipertua Negeri dan keluarga, Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri, Menteri Kabinet dan keluarga, Ahli Parlimen dan keluarga, pegawai-pegawai kanan kerajaan, pemimpin tertinggi pasukan keselamatan negara, individu-individu berkepentingan terhadap negara, individu yang diarahkan perlu diberi perlindungan. Juru iring atau bodyguard ini terdiri daripada anggota pegawai tentera Akatan Tentera Malaysia dan Polis Diraja Malaysia PDRM. Kebiasaannya, yang bertanggungjawab melindungi VIP ini ialah Unit Tindakan Khas UTK atau Pasukan Khas Angkatan Tentera Malaysia ATM dan juga Polis Diraja Malaysia PDRM. Namun untuk Yang Dipertuan Agong, Baginda boleh memilih pasukan mana untuk melindunginya. Untuk pengetahuan kita semua, Sultan Johor turut dilindungi oleh Johor Military Force. Bodyguard utama Perdana Menteri keempat dan juga ketujuh, Tun Dr. Mahathir Mohamad juga, dahulunya dari Unit Tindakan Khas UTK, Polis Diraja Malaysia. Kebanyakan ahli parlimen dilindungi oleh Unit Tindakan Khas UTK. Terdapat juga anggota khas tanpa uniform, digelar Ghost Operator. Melindungi mereka, anggota pasukan bodyguard ini merupakan sebahagian daripada unit keselamatan negara dan hanya mereka yang layak digelar juruiring rasmi Batalion Pertama Regimen Askar Melayu Diraja, juga turut bertindak sebagai unit bantuan dan pelindungan terhadap keluarga diraja. Pelindungan turut dibantu elemen risikan negara dalam memastikan kawasan itu selamat dari ancaman. Mari kita lihat skop-skop tugas juruiring ataupun bodyguard. Pengirim peribadi harus bertanggungjawab sepenuhnya bagi keadaan sekeliling sebelum kenderaan bergerak. Pengiring hendaklah memberi amaran kepada orang yang diiring tentang sebarang kecurigaan sebelum bertindak. Pengiring peribadi hendaklah menjalankan tugas pada jarak dekat dan elakkan daripada mendapat perhatian umum atau orang luar. Sentiasa waspada terhadap sebarang cubaan orang lain menghampiri orang yang diiringi atau sebarang pergerakan orang lain yang mencurigakan. Setiap masa harus sentiasa berwaspada untuk memastikan orang yang diiringi berada dalam jarak perlindungan. Memeriksa pintu masuk atau tempat yang ingin dimasuki oleh orang yang diiringi. Pengiring harus lebih berhati-hati jika orang yang dilindungi ialah wanita dan kanak-kanak. Tidak perlu menolong membawa barang-barang untuk bergerak ke sana sini. Ini untuk memudahkan pergerakan mengeluarkan senjata api dan mengelakkan tumpuan berkurangan terhadap orang yang diiringi. Untuk tugas memandu, pengiring ditegah meninggalkan tempat berkenaan sehingga diberitahu untuk berbuat demikian. Tidak dibenarkan membuat andaian sendiri ketika mengiring. Adalah menjadi tanggungjawab untuk sentiasa mengiringi orang yang diiringi sehingga diarahkan untuk berhenti atau telah sampai ke rumah. Pengiring tidak dibenarkan bertukar peranan ketika bertugas. Pengiring harus menepati waktu ketika bertugas. Hendaklah bekerjasama dan saling memahami dengan ahli pasukan ketika bertugas. Komando kita juga dilatih dan mempunyai kursus khas dalam bodyguard atau menjadi pengawal keselamatan. Terdapat beberapa unit yang integrasi dalam memastikan keselamatan VIP negara terjamin ataupun dipanggil security detail. Antara unit dalam security detail ialah pengiring orang kenamaan VIP, pegawai pengiring, pengiring rapat, pemandu orang kenamaan, ketua kumpulan, kawalan pendahuluan, pegawai pengiring kanan, pegawai pengiring kiri, domain security, command post, strike force, quick reaction force, QRF, pengawal bantuan, kumpulan pendahuluan, komunikasi, unit penembak tempat sniper juga turut terlibat jika perlu bergantung pada operasi.
Persenjataan biasanya ialah seperti pistol atau senjata api lebih berat seperti assault rifle. Elemen risikan negara turut membantu dalam memastikan kawasan itu selamat untuk dilalui. Untuk lawatan ke luar negara, sebahagian juruiring kita akan tiba awal untuk memastikan keselamatan dan perjalanan pemimpin negara terjamin. Alhamdulillah, berkat usaha dan perlindungan mereka, tiada lagi dalam sejarah Malaysia berlaku pembunuhan terhadap Perdana Menteri atau orang kenamaan negara, termasuk Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Pembunuhan yang pernah terjadi ialah kepada Ketua Polis Negara pada tahun 1975. Bagi juruiring rasmi kerajaan, semua anggota ini dipilih secara dalaman oleh pihak Akatan Tentera Malaysia dan juga Polis Diraja Malaysia. Akatan Tentera Malaysia dan juga Polis Diraja Malaysia bertanggungjawab sepenuhnya terhadap keselamatan mereka ini. Melindungi mereka sangat penting untuk negara. Semoga juruiring kita diberkati dan sentiasa dilindungi. Sekian, terima kasih.